Okay, salah semua saya ada buat video taklah pendek sangat adalah 5-6 minit. Last minggu lepas salji tu banyak di Gothenburg ni, jadi saya apa ni tracking ambil video sikit untuk video ni. Dan satu lagi saya ada buat joint venture dengan member saya, nama YouTube dia Jalan Fana. Dalam itu saya pun ada juga apa ni dalam video tu lah. Itu nanti saya tulis dalam subtitle tu. Okey, nanti boleh check video hook dalam Jalan Fana tu juga. Okey, kita support sama-sama kita. Sebab masalah lagi sebab apa ni saya join dia tu sebab dia punya equipment best. Dia ada apa ni GoPro, dia ada apa ni banyak benda lah dia ada. Saya kamera ni ada. Okey, baiklah. Okay, kita tengok sini banyak snow. Kalau turun dalam tu lebih kurang 2 kaki lebih. Saya tak berani nak turun, takut licin. Lalu kita tengok atas tu, atak-atak di apartment tu putih-putih tu, snow berlaku tu. Lalu kita tengok atas. Saya try pijal dari sini sikit, tengok. Takut licin ya. Takut licin. Oh, habis tu. Aduh, natal. Oh, gila. Oh, tak ada. Wait, ada licin. Okay, kita salah semua hari ni 5 Disember. Snow banyak tu licin. 2-3 hari lepas. Jadi penuhlah snow kalau kita jijuk. Kalau ni memang selai kaki. Memang selai kaki. Kita buat video apa ni snow untuk trip ni, okey. Peace. Sebab licin saat ni, saya roboh kat ni. Telefon saya jadi jam dah iPhone sebab snow masuk dalam lubang tu. Jadi rosak iPhone 8 saya. Nasib baik saya ada bawa spare apa ni telefon Huawei. Nanti nak balik rumah check mata lagi. Aduh lah jam. Okay, saya akan sambung apa ni video saya dengan telefon lain lah, telefon Huawei. Ni saya ambil video ni kerana nak melihat sunset daripada atas bukit. Dalam juga saji atas bukit rumah saya, dekat rumah saya. Tengok sunset. Okay, kejap eh. Okay, test. Huawei 10. Kita akan ambil gambar sunset daripada atas bukit. Okay, matahari dah nak turun dah. Tapi kita terlewat sikit, mungkin 20 minit kot dia dah turun dah. Mah getah sikit. Matahari dah nak turun dah. Lalu kita tengok dalam sahaja tengok ada dekat dengan betih sahaja. Tengok dia lekat atas pokok ya, comel sahaja dia. Kalau kita tengok sahaja ni cantik eh. Jatuh dia cantik. Okay guys, nanti kita sambung kejap lagi, okay? Itulah video kita untuk kali ni. Okay, jangan lupa check juga Jalan Fana.
Ada video video kita, trip kita, travel sikit gitu. Okey, Swedish kita kali ni, kalau kita nak ayat kau, nak cakap kat orang Swedish, cakap relax macam itu. Tadelun, tadelun, lun ataupun lung, LUNG. Nanti saya bubuh dalam subtitle. Peace. Oh, letih rasa nak buat video.